Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Ya puan, muka surat apa? Kita tajwid sampai mana? Hari ini berarti surah Yasin. tak, yang ni yang tajwid. Nun iwat hari ini. Hari, Surat 9. hari ini nun iwat. Ya. Mungkin kalau kita buat sejam boleh puan? Boleh. Nun iwat. Mana nun iwat? Ya Allah, mana? 9. Sempatlah. Dia kalau buat kanan kiri ni jadi agak confuse sikit. 14. 7 8 9. Ni atas. Itu jadi agak pening sikit nyari dia. Ini muka surat 2 8 4 6. Tak ada, berarti sebelah sini. 5 7 3 9. Bawah ni. Aduh. Okey. Muka surat 9 14, yakni nun iwat. Nun iwat disebut juga sebagai nun pengganti ataupun nun, ada yang mengatakan nun wiqayah. Apabila ada tanwin bertemu dengan hamzah wasal, tanwin dianggap hilang dan diganti dengan nun baris bawah. Jadi nun iwat atau nun wiqayah ini menggantikan tanwin. Jadi yang seharusnya tanwin dia menjadi baris satu aja. Contoh nuhin menjadi nuhi, nuhun menjadi nuhu, nuhan jadi nuha, kemudian tambah nun baris hamzah wasal itu di bawahnya diganti dengan nun baris bawah. Nuhin al-mursalin menjadi nuhinil mursalin. Dekat Al-Quran ada lumayan banyak dan insya-Allah kita dah tahu bacaan-bacaan seperti ini. Dah kita letak tanda pun. Nuhin, nuhi, nuhinil mursalin. Kalau dalam Al-Quran, contoh lain dalam surah surah Kahfi ada, surah Jum'ah ada. Samalah seperti ini. Nak kita buka contoh ke tak? Tak payah kot, dah selalu sangat langsung masuk Al-Quran boleh? Untuk nun ini ada pertanyaan tak? Faham sebab selalu sangat. Okey, kita surah Al-Yasin. Surah Yasin muka surat 440 .
kita dah sampai 444. Ini 445. 445. Okey, ayat yang ke? Ayat 71. Ayat 72. Awalam. Ayat 72 berarti muka surat 444. Yang awal. Awalam tu. Awalam ayat 70, ayat 71. Sorry, saya dah tengok kat ujung, tak nampak 71 kat sini. Okey, mula daripada Puan Hamidah. Puan Halimah. Sorry, silap. Puan Halimah. Tukar nama semua ustaz. Kenapa selalu Sebab tambah murid ramai mengaji. Sejak puasa ni tukar nama semua. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Silakan Puan. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Okey, tak apa. Awalam yarau, lam yarau mati bertemu dengan ya. Safawi. Yarau, anna, nun sabdu, wajibul guna, khalaqna suhra lahum mimma wajibul guna ma asli amilat aidina an'a man fahum laha malikun. Okey, awalam. Tidaklah tu adakah? Tidakkah yarau? Yaro ni berasal dari yaro. Yaro yarwi. Mereka melihat anna, bahawa kami khalaqna, telah menciptakan lahum untuk mereka semua mimma, daripada apa yang amilat dilakukan aidina. Tangan ini dekat sini dimaknai dengan kekuasaan kami, karena Allah tidak punya tangan, jadi kekuasaan kami. Karena Allah itu kan aidina ni boleh, kalau pemahaman ada yang memaknai dia sebagai tangan. Jadi kalau tangan kurang pas, yang pas adalah kekuasaan kami. An'amang, binatang ternak, fahum, lalu mereka laha, baginya, malikun, orang yang memiliki. Tidak mereka melihat dan memikirkan bahawa kami telah menciptakan binatang-binatang ternak antara jenis-jenis makhluk yang telah kami ciptakan dengan kekuasaan kami untuk mereka, lalu
mereka miliki. Jadi intinya ini adalah masih berkenaan dengan kisah sebelumnya, ayat sebelumnya. Ini karena mereka tidak bersyukur dan tidak percaya kepada Allah. Padahal Allah telah menciptakan hewan-hewan bermacam-macam hewan. Okay, next. Siapa? Puan Roslaini. وَزَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Bismillahirrahmanirrahim. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Berhenti tak sampai, saya tadi berhenti. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Kalau nak sampai kena tarik nafas betul-betul ataupun berhenti tak apa. Okey. Wazallal za, makhraj za daripada mana za? Al-lisan, ujung lidah berada di mana? Di depan di antara dua gigi. Wazallalna ha lahum fa minha lahum fa izar syafai fa makhraj fa dekat mana? Bibir. Fa huruf yang berangin, fa bibir dan berangin. Fa minha izar halqi ha raku buhum wa minha ya'kulun. Ma'arif li sukun. Okey. Wa zallalna, menundukkannya ataupun menjinakkannya untuk hewan lahum, untuk mereka, faminha, maka sebagian daripadanya, rakubuhum, menjadi kenderaan mereka, wa minha, dan sebagiannya yakulun, mereka makan. Kalau yang untuk kenderaan ni apa? Unta, kuda, kerbau. Pernah tengok orang naik kerbau? Lembu pun buat kereta lembu. Kereta lembu dulu ada, sekarang dah tak ada. Kereta lembu, donki ni apa? Keledai. Kalau kuda tu halal tak dimakan? Kuda halal. Kalau donki? Tak. Donki tak boleh Kenapa ya Ustaz? Allah alam, tak tahu. Padahal dia lebih kurang macam kuda kan? Tapi dalam hadis memang donki tu haram. Tak boleh dimakan. Wallahu alam kenapa penyebabnya. Tapi donki ni kalau zaman dulu jadi kenderaan juga kan? Bawa barang. Bahkan ada di sebuah hadis dikatakan bahwasanya kalau orang yang tidak berilmu itu seperti donki yang membawa banyak barang, tapi banyak kitab, buku-buku, tapi dia tak faham apa yang dibawa. Sebab tu setengah tempat panggil bahal. Bahal? Bahal. Bahal tu apa maksudnya? Tamak bodoh. Ya, kerana dia bodoh, binatang bodoh. Donki. Tapi kalau yang untuk dimakan, horse. Unta, kambing, lembu, kerbau. Landak. Nak makan landak? Belum. Samalah kita. Sedap Ustaz. Entahlah. Terenggiling. Menternak landak. Tak boleh makan. Terenggiling boleh. Macam ternak arnab. Terenggiling, tupai boleh.
Sebab dulu saya ada buku Risalatul Hayawan tu, binatang-binatang yang boleh dimakan. Salah satunya termasuk tupai. Dengan tupai ada 2 jenis. Kalau yang kecil muncung panjang sangat, itu tak boleh. Kalau terenggiling boleh. Biawak tak boleh. Buaya tak boleh. Buaya dimakan. Ular pun tak boleh. Ketam boleh. Kalau binatang darat tu, belalang boleh. Belalang biasa. Pernah makan belalang? Tak. Tapi Sedap. Macam udang. Review Ustaz. Makan apa je. Tak beruk. Makan bahagian macam mana makan belalang tu. Belalang tu dia macam jadi biasa. Macam digoreng kering. Dia macam keripik tu. Makan tak buang kulit. Dia tak buang. Dia cuma biasa belalang tu. Dia buang sayap dengan tarik dia punya odol. Cuma tahi tu aja. Orang Kelantan ada makan. Uh-uh. Yang di Kelantan. Dia orang buat tumis ke apa ke. Hari tu tengok kat TV. Kalau kita orang biasa yang selalu belalang kunyit tu, yang besar tu. Banyak isi sikit. Dulu saya waktu kecil-kecil paling selalu cari tu. Dibakar atau digoreng untuk lauk makan. Belalang tu boleh makan Kalau nak try lah belalang. Ustaz penat nak cari belalang kecil sangat kan. Kalau kat sawah banyak. Pakai seruk. Kat ladang. Dekat Malaysia orang burung-burung bangau tak dimakan Tak. Burung bangau macam burung apa yang putih-putih tu. Kalau kat Indonesia habis semua tu kena libas. burung tu bau hamis katanya. Ya. Tapi kat sini tak ada hamis tak hamis, dia goreng letak kunyit banyak hilang hamisnya. Itulah. Habis juga kalau kat Indonesia. Kat kampung tu banyak tu. Saya tengok kat Sabak Bernam tu kan, banyak betul. Kat sawah-sawah tu. Kalau kat sini ada macam tu habis dah. Lepas tu kat Malaysia ni dia tak boleh pakai senapang Tak boleh kena ada lesen Ustaz. Kat sini kedai tu banyak jual. Nak belilah. Saya dulu waktu kelas darjah 6 saya dah pegang tu benda tu. Sebab bapak saya ada. Sekarang pun ada boleh. Tak payah lesen lah. Tak ada lesen. Janji jangan tembak orang je. Murah Ustaz kalau jual macam tu aja murah lah kot. Tapi yang senapang angin tu Tu dekat kampung. kalau senapang angin itu biasa harganya lebih kurang mulai dari RM500 sampailah berjuta-juta. Ada yang pakai canggih macam komando tu pun ada. Yang macam cerita Rambo tu ada. Macam-macam jenis. Macam mana yang M16 tu. Tak adalah. Tapi dia ada yang pakai pakai laser lah apa semua macam-macam. Kawan saya beli yang harga RM2,000. Dia cantik, ada semuanya ada lah. Tapi kalau saya dulu cari burung apa semua, saya pakai yang harga RM500 tu pun dah okey dah. Yalah setakat nak ambil burung je. Tapi kalau kena orang tu tembus juga. Kerana peluru dia timah. Apa orang Ustaz dekat Pulau Riau kan? Tak ada penjenayah gunakan senapang tu. Belum pernah ada. Belum ada pernah ada dalam berita satu Indonesia orang membunuh orang guna senapang angin tu tak ada. Tak pernah ada. Tapi kalau macam pistol apa semua tak ada jual. Dia semua senapang angin. Yang panjang tu kan. Tapi belum pernah ada kes macam tu. Seumur hidup saya belum pernah dengar. Okey, kita sambung Wa minha yakulun, dan binatang yang boleh dimakan. Okey, next Puan Faridah. Ya. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Bismillahirrahmanirrahim. Walahum fiha manafi'u wa masyarib. Afala yashkurun. Walahum fiha manafi'u wa masyarib. Pendek Puan. Dia pendek.
tadi terbaca panjang. Manafi'u. Tu pendek. Oh, boleh sekali. Walahum fiha manafi'u wa masyarib. Afala yashkurun. Rib qalqalah kubra, besar sikit. Wa masyarib. Sekali lagi. Wa masyarib. Afala yashkurun. Walahum fiha walahum fihum fi fiha manafi'u wa masya. Sya ni apa? Makhrajnya daripada mana? Al-lisan. Al-lisan, tengah lidah naik ke Hampir ke langit. ke langit-langit tapi tak menyentuh, dan dia sifatnya namanya tafashi, angin banyak keluar. Wa masyarib afala yashkurun. Run tebal ke tipis? Tebal. Walahum, dan bagi mereka fima fiha adanya manafi'u, manfaat, faedah, wa masyarib, dan minuman. Afala yashkurun, tetapi mereka kenapa tidak bersyukur, padahal dengan adanya diciptakan oleh Allah binatang memberi manfaat, yang beban nak kita angkut berat, kemudian dongki yang bawa. Kita nak jalan kaki malas, naik kuda. Belum lagi masalah dagingnya, belum lagi susunya. Biasa binatang yang boleh diambil susunya apa? Kuda, kambing, unta, lembu. Susunya boleh dimanfaatkan. Tapi mereka tetap juga tidak bersyukur. Okay, next. Puan Ainal. Ya, Ustaz. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Alhamdulillah, mantap. Wattakhadhu min ifa hakiki. Ifa hakiki apa maksud ifa? Menyembunyikan di antara sembunyi beserta dengung. Mingdu ma'asli nillah. Alihatal lihatal la'allahum yunsarun. Ifa hakiki dengan ma'arif lisukun. Okay, next. Belum lagi ya? Wattakhazu apa? Mereka mengambil mingdu daripada selain Allah alihatan sebagai Tuhan, la'allahum, semoga mereka yunsarun, mendapat pertolongan. Maksudnya di sini setelah Allah menjadikan mereka binatang ternak yang banyak manfaat kepada mereka, tetapi mereka tidak bersyukur, bahkan mereka mengambil ataupun membuat sesuatu yang dijadikan Tuhan.
Contohnya berhala, ada yang pokok, ada yang menyembah matahari. Padahal itu semua bukan Tuhan. Semoga mereka semua mendapat pertolongan. Okay, next. Puan Halimah. Terus baca tak apalah, terus baca. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون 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 ma'ari sukun lahum izahaki jung ifakiki dum ma'ari dum idham ma'al khuna muhdarun. Muhha makhraj ha dekat mana muh? Halki bagian tengah. Muhdha tepi lidah bersentuh gigi geraham. Tepi lidah menyentuh gigi geraham. Dia panjang. Walad bukan putar lidah. Kalau putar lidah menjadi walaud. Tapi waladdallin. Waladdallin. Yung mana tadi? Muhdarun. Run ma'arid li sukun. La yastati'u la. Tidak yastati'u. Mereka berkuasa. Berapa? Mereka berkuasa. Tidak mampu. Mereka tidak mampu. Nasrahum menolong mereka, wahum sedang mereka, lahum bagi mereka, jundum tentera di hadapan, yal'inun di hadapan mereka. Jadi ayat yang ke 76, maka janganlah engkau wahai Muhammad bukan itu. 75. Sembahan-sembahan mereka itu tidak dapat menolong mereka sama sekali, sedangkan sembahan-sembahan itu sendiri menjadi tentera menurut dakwaan mereka yang akan dibawa hadir di dalam neraka bersama mereka. Jadi mereka ini menyembah selain Allah, dan apa yang mereka sembah itu bahwasanya tidak boleh menolong mereka. Dalam keyakinan mereka, sembahan itu semua, berhala-berhala itu akan menolong, dan menurut dakwaan mereka orang deman yang itu semua binatang sembahan-sembahan itu akan hadir dalam selalu bersama mereka, baik di neraka atau mana, orang yang disembah itu akan hadir bersama mereka. Jadi kadang-kadang nampak bodohnya betul tak? Nampak bodohnya. Ialah nama patung, benda mati ataupun pokok dijadikan Tuhan. Tapi mungkin mereka juga nampak orang Islam bodoh menurut mereka. Kerana kalau secara tak langsung kita ini menyembah tembok dinding. Itu tak? Itu bagi mereka. Padahal kan sebenarnya mungkin mereka macam tu juga. Ini mungkin saya husnuzon. Mungkin orang yang menyembah berhala itu beranggapan berhala itu sebagai bentuk secara bentuk nyata untuk menggambarkan Tuhan mereka.
Tapi kalau kita kan bukan seperti itu. Kita menyembah itu apapun. Kalau mereka kan ada benda khusus yang disembah. Betul tak? Betul-betul di rumah mereka ada berhala, ada pokok depan mereka. Kalau kita kan boleh solat dekat padang, boleh solat dekat rumah, boleh rumah kayu, boleh solat dekat masjid, boleh dekat surau, dan di situ tidak ada bangunan-bangunan khusus kecuali Kaabah yang sangat jauh di Mekah itu, karena Kaabah itu sebenarnya bukan untuk disembah, tapi Kaabah itu sebagai panduan arah. Kalau yang disembah kita tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Kaabah itu bukan untuk disembah tapi sebagai panduan arah. Bila orang semua tak ada Kaabah, nanti orang nak menghadap mana, sana menghadap sini, takutnya bertentangan. Tapi bila dibuatlah panduan arah iaitu Kaabah, jadi seluruh dunia menghadap arah yang sama ke satu titik. Mungkin tak sama arahnya, yang kanan, yang dari barat menghadap ke timur, yang timur menghadap ke barat, semacam itu. Tapi semuanya akan tertuju kepada satu titik, iaitu ke Kaabah. Kenapa dikatakan kita tidak menyembah Kaabah? Karena kalau kita menyembah kiblat itu Kaabah, berarti Kaabah itu kiblat kedua. Padahal waktu sebelum orang Islam sebelum menyembah Kaabah, kita menyembah masjid mana? Sebelum ke Kaabah, kita semua bila sembahyang menghadap ke Masjid Al-Aqsa. Kemudian kalau namanya, berarti kalau dia kalau memang itu kita menyembah Masjid Al-Aqsa, berarti kan tidak bisa dipindahkan ke Kaabah. Tapi kenyataannya Allah memindahkan, karena pada hakikatnya yang kita sembah bukan menghadap kiblat, bukan menyembah Kaabah, tetapi kita menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Seandainya tidak ada kiblat, agak-agak orang solat ngadap ke mana? Tak tentu arah. Entah. Kiri, pusing ke kanan. Ikut suka-suka hati je kan. Hari ini nak ngadap ke kanan, besok ngadap ke kiri. Macam tu. Tapi alhamdulillah kita dah disatukan dengan adanya Kaabah, iaitu semua orang menghadap ke sana. Okay, next. Puan Farida, Puan Roslaini. Fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Mantap. Fala yahzunka, fala yahzunka qauluhum mim. Luhum mim tanda waqaf, namanya waqaf apa? Waqaf lazim. Qauluhum inna na'lamu itu fi'il apa? Na'lamu fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Kenapa pakai nun tak pakai ta? Ini untuk kami. Berarti kalau dia pakai ta harus innaka ta'lamu. Betul tak? Kalau dia pakai ta. Kalau dia pakai apa lagi? Kalau innahu ya'lamu. Kalau inni a'lamu. Inna na'lamu ma ya'lamu ma yusirruna. Sirru rumah asli nu yusirruna wa ma yu'linun ma'arik li sukun. Fala yahzunka, fala Janganlah maka janganlah, menyedihkan yahzunkan menyedihkan yahzunka engkau disedihkan qauluhum oleh perkataan mereka.
Inna sesungguhnya na'lamu ma yusirruna wa ma Dan apa yang yu'linun mereka nyatakan. Jadi fala jangan bersedihlah. Siapa yang tak boleh sedih ni? Nabi Muhammad. Janganlah engkau Muhammad berduka cita disebabkan tuduhan-tuduhan mereka terhadapmu. Sesungguhnya kami mengetahui apa yang mereka rahasiakan dan apa yang mereka nyatakan. Jadi Allah memujuk Nabi Muhammad supaya jangan bersedih. Tapi ada buku yang memujuk kita supaya tidak bersedih. Buku dia namanya buku La Tahzan. Kalau dalam Al-Quran La Tahzan innallaha ma'ana. Janganlah bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Kalau jangan marah apa bahasa Arabnya? Kazim. Lah apa Puan? Kazim. Kazim? Ustaz Kazim. Saya baru nak terfikir Ustaz Kazim. Puan dah sebut Ustaz Kazim. Ustaz Kazim Ilyas. Okey. Kalau jangan marah. La taghdab. Ghadaba itu marah. Ghadaballah. La taghdab. Jangan marah. La tahzan. Jangan bersedih. Kalau jangan nangis. La tabki. La yabki ataupun la tabki. Kalau jangan makan, La ta'kulu. la ta'kul li'annahu hadzal yaum shaimun. Jangan makan kerana pada hari ini kita semua orang yang berpuasa. Okey, sambung. Wan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Okay, alhamdulillah, mantap. أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. أولم يروا إزار شفوي يرى الإنسان إدهام ألف لام قمرية إنسان Insanu anna khalaqna hu min nutfah nutfah فإذا هو خصيم مبين. خصيم asli mum idgham ma'al ghunnah mubin ma'al sukun. Awalam adakah tidak yarol insanu yara mereka memperhatikan al insanu manusia anna bahwa kami khalaqna telah menciptakannya min nutfah daripada air mani. Faiza maka tiba-tiba huwa dia khasimum musuh mubin yang nyata. Padahal Allah yang menciptakan mereka tetapi mereka menjadi
Musuh. Bermusuhan dengan orang yang menciptakan kita. Berat tak? Berat kan? Okay, next. Wan Halimah. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب, ingat makhraj dot dekat tepi. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Khalqah itu tanya disebut dengan ta apa? Karena dia tidak ada titik berarti dia ha, tapi bila ada titik dia jadi ta marbutah. Qala may yuhyil yuhyil izama. Alif lam qamariyah ma'arif li sukun. Wa doroba ini dan dia membuat padahal arti asal daripada doroba ini ukul. Doroba Muhammadun kalban. Muhammad telah memukul anjing. Jadi doroba itulah Al-Quran. Satu perkataan boleh mempunyai 1000 makna. Contoh tadi wadoroba dan dia membuat lana bagi kami masalan perumpamaan wanasia dan dia lupa khalqahu kejadiannya. Qala dia berkata may yuhyi, siapakah yang menghidupkan al-izam, tulang betulang, wahya ramim, padahal ia sudah hancur. Jadi seperti itulah kejadiannya dilupa. Sedih saya tengok makna ni Ustaz. Maknanya ia sedih. Serta dia tidaklah manusia itu memperhatikan bahawa kami telah menciptakan daripadanya setitis air mani, namun 78. Namun setelah kami sempurnakan kejadian dan kekuatan, mereka tiba-tiba menjadi seorang penentang yang nyata, tidak mahu mempercayai hari kebangkitan. Itu yang sebelumnya dah dijadikan daripada setitis mani, kemudian bila dah sempurna tak mahu lagi kepada Tuhannya. Kemudian serta dia mengemukakan, mengemukakan, ya Allah, subhanallah, puasa ni semua tak nampak dah. Itu menggemukkan, apa yang digemukkan? Serta dia mengemukakan perumpamaan kepada kami tentang kekuasaan itu. Dia juga lupa kepada kejadian yang lemah asalnya sambil bertanya siapakah yang dapat menghidupkan tulang-tulang yang tidak hancur ini. Memang sedihlah kadang manusia seperti tak tahu diri. Kita terlupa asal kita. Melupakan asal usul kita. Saya nak nangis. Macam mana? Sedih nak nangis rasanya. Sedih? Yelah sedih, tapi macam manalah. Itulah manusia. Kalau dalam bahasa Jawa tu menungso. Menung-menung banyak dosa. Tak, menung-menung banyak dosa. Manungso kan, menung-menung banyak dosa.
Tapi tak semua manusia. Tapi dalam Quran ada perumpamaan al-insanu makhluk khata' wan nisyan. Manusia itu tempat apa? Al-insanu makhluk khata' wan nisyan. Manusia itu tempat salah dan lupa. Maka ada al-insanu makhluk khata' wan nisyan. Tapi kalau manusia tidak dikasih tempat, tidak dikasih lupa oleh Allah, agak-agak pecah kepala kita ni. Dari mulai kita kecil sampai sekarang, contoh macam Puan Halimah umur dah berapa Puan? Sampai 50, contoh 40 atau 50? 64 tahun ni Ustaz. Oh, Puan Ainal? Ya. 63. 63, 64. Bayangkan dari mulai kita baby sampai sekarang, kalau semua ingat, agak-agak full tak memori kita? Full lah. Full lah salah-salah jam, hang kalau kau isi. Itulah. Kena restart ulang. Itulah Allah memberi. Padahal walaupun rupa itu merupakan kelemahan, tapi juga dia merupakan keistimewaan. Tapi kalau dah tua nanti ada yang pelupa. Ada yang kembali kepada anak. Dan daripada yang lemah kembali kepada yang lemah. Itu menandakan manusia tidak boleh sombong. Karena biasa kita ni manusia yang gagah-gagah ni ketika umur 25 sampai ke 35 je. Dekat situlah yang masih cantik, masih gagah, masih apa semua. Tapi kalau dah masuk umur 40, 30, macam saya ni 38 dah nak masuk 40, itu rawan-rawan penyakit dah mulai datang. Makan kena jaga, terutama saya kerja manis. Tapi alhamdulillah waktu puasa ni minum manis boleh lah, sebab dia tak ni kan, siang kita puasa. Jadi malam memang adalah minum kopi manis apa semua sikit. Jadi okey je. Kalau hari-hari biasa tak berani. Puan-puan selama puasa ni ada sakit-sakit apa-apa? Tak ada, alhamdulillah. Paling sakit tekak je, suara habis. Saya kalau imam subuh tu, tak ada suara kadang. Macam bateri habis tu lah, macam tadarus tu. Macam tadi saya guna suara tu paling pelan je. Okey, kita sambung. Kalau boleh hari ini kita habiskan surat Yasin ni. Ayat seterusnya Puan 79, 79 Puan Halimah, silakan. Qul yuhyihalladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Qul yuhyihalladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. قل يحييها قل itu fi'il apa? Qul fi'il apa? Fi'il amal. Fi'il amal. Katakan. Yuhyi Masih. alladhi Dalam manusia. ansha'aha majais munfasil awwala marrah. Tak ada semua, tak ada hukum tu. Au tu bukan awwala. Au yang bacaan ni waw mati, ni waw sabdu. Awwala marrah wa huwa bikulli. Wa huwa bikulli. Tak ada juga. Khalqin alim. Ma'arid li sukun. Jadi kul katakanlah yuhyiha. Dapat
menghidupkannya. Allazi Yang ansha'aha, Dia telah menciptakan mencipta atau menjadikannya awwala marrah, pertama kali, wa huwa, dan dia bikulli, dengan segala satu khalqin, makhluk, alim, yang maha mengetahui. Katakanlah tulang-tulang yang hancur itu akan dihidupkan oleh Tuhan yang telah menciptakan. Yang pertama kali dia maha mengetahui akan segala keadaan makhluk-makhluk yang diciptakan. Berarti besok ketika hari kiamat kita dihidupkan kembali setelah tulang-tulang kita hancur. Okey Puan, saya tutup dulu, nanti masuk link baru Saya undur diri Ustaz. Terima kasih Ustaz. Okey, sama-sama. Okey. Okey, next siapa baca? Saya. Silakan Puan. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ja'ala lakum minasy-syajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. Alladzi ja'ala lakum minasy-syajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر ألف لام سمسية شجري أخضري ألف لام قمرية نارا رong إفا hakiki فإذا
Hamzah Mat Jaiz Majais. Mad jaiz Munfasil munfasil. Antum Fa'il tum Iyam Mislain minhu Izal Haki tuqidun. Asli Dun Ma'arif Sukun Dun ma'arif li sukun. Allazi Ialah yang ja'ala Telah telah menjadikan lakum untuk kamu minasyajari daripada pohon al-akhdar yang hijau, naron api akan api, faida maka tiba-tiba antum kamu minhu tuqidun daripadanya kamu menyalakan. daripadanya kamu menyalakan. Tuhan yang telah menjadikan api yang boleh didapati dari pohon-pohon yang hijau untuk kegunaan kamu, maka kamu pun selalu menyalakan api daripada pohon-pohon. Maksudnya Allah yang menyalakan pohon, kemudian dari pohon itu boleh dijadikan air bakar, kayu bakar. Sekarang ada lagi tak yang masak pakai kayu bakar? Ada kampung-kampung ada tu Saya masih masak air je. Masak air Masak air saya suka guna kayu bakar. Tapi kalau masak nasi masak nasi terus cooker lah. Ha? dalam rumah Luar rumah. luar rumah Saya buat bangsal. ada orang jual kayu api ke? Alah, kayu cari kat kebun banyak. Cari Kayu. api Kan saya tinggal kat kampung. Senang. Senang, banyak kat kebun-kebun tu. Kalau nak kebun orang pun cari je banyak. Orang tu tak kisah, kebun dia semakin bersih. Kayu-kayu yang jatuh tu. Kayu yang jatuh ataupun kayu getah. Banyaklah puan kayu-kayu ni. Okey, insya-Allah. Jadi Ustaz kayu api. saya masak air guna kayu api. Kalau masak nasi pakai rice cooker, masak biasa pakai gas lah. Gas kat sini ada yang 2,5 kilo tu. 2 kilo setengah kecil. Kecil. 2,5 kilo itu Indonesia orang junjung aja biasa 2,5 kilo itu satu harganya kalau sekarang itu lebih kurang dalam RM8 RM9. Boleh tahan berapa lama tu Ustaz? Kalau macam puasa ni setengah bulan juga, kadang sampai kalau dekat rumah saya paling setengah bulan. Jarang masak, kan masak sikit-sikit. Kalau yang jarang orang sini pakai yang macam kat Malaysia berapa, 20 kilo 16 ke? 16, 18. Tu jarang ada. Macam saya ada dua, yang satu yang kecil 2,5 kilo, yang satu 7,5 kilo. Yang 7,5 kilo tu tak pernah isi. Senang yang kecil je, cari yang 2,5 kilo, nak bawa senang. Habis isi macam tu. Sebab kena ambil yang hantar sendiri kan? Tak ada orang hantar. Ada. Ada. Tapi kadang duit pula tak ada yang nak besar-besar tu. Jadi kalau setakat RM7, RM8 macam tu kan senang. Okey. Banyak orang Indonesia pakai yang tu. Okay, next. Puan Anna. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. Alah, kurang panjang. Okey, silakan. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو خلاق العليم. Lagi? Apa Puan? أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو
khalaqul alim. Wahuwal khal itu tekan. Khalaqul alim. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر إظهار صفوي على أن يخلق مثلهم jimnya wakafnya wakaf jaiz bala wa huwa al khalla al alim alif lam kamaria lam asli lam kamaria lim ma'arid sukun ma'arid li sukun awalaysa allazi ataukah bukan allazi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin dia mampu ala an yahluqa untuk dia menciptakan Islam yang serupa mereka. Bala ya wa huwa dan dia al-khallaqu maha mencipta al-alim maha mengetahui. Tidakkah diakui bahawa Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi yang demikian besarnya berkuasa menciptakan semua manusia sebagaimana diciptakan mereka dahulu? Ya, dialah pencipta yang tidak ada banding lagi, yang maha mengetahui. Ini maksudnya ialah Allah SWT itu sebagai pencipta yang mutlak, tidak ada yang boleh menyainginya. Semua yang ada di bumi, di langit, di dunia ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Okay, next Puan. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Okay. Innama innun sabdu ma amruhu maksilah amruhu izhar syafawi hu baru maksilah tawi bila iza ma jaiz munfasil arada ma asli syai'an izaraki ayyakula yakula lahu kun fayakun okay. Innama sesungguhnya amruhu urusannya atau perintahnya iza apabila arada dia menghendaki syai'an sesuatu ayyakula bahawa dia berkata lahu kun fayakun
kepadanya kun jadi, maka jadilah. Ini menunjukkan Allah betapa kuasanya Allah, sehingga menyebutkan kun fayakun. Jadi maka jadilah. Okay, next, last. Puan Faridah. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Subhana. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ma'ilil sukun. Fasubhana. Maha suci Allah allazi yang biyadihi di dalam genggamannya, dalam kekuasaannya, malakutu kekuasaan kulli syai'in segala sesuatu, wa ilahi turja'un dan kepadanya kamu kembali. Oleh itu Maha suci Allah yang telah memiliki dan menguasai tiap-tiap sesuatu, kepadanya kamu semua dikembalikan. Jadi kita nanti pada akhirnya semua akan mati dan dikembalikan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan saya, Puan, hafal tak surah Yasin ni? Awal-awalnya tu kalau dengar ustaz boleh ikut. Tapi kalau hafal langsung tak Tapi kalau ada orang baca, kita walaupun tak pegang, kita boleh ikut. Kerana kita dah pernah hafal, sama ada benar hafal ataupun sama ada selalu membacanya. Jadi dia lekat kepada kita. Okey Puan ya, untuk hari ini sampai di sini. InsyaAllah kita sambung besok. Pukul? Besok saya tak ada Ustaz. Ada kuliah. Yang lain ada Dan saya esok dalam perjalanan. Jadi tak pasti boleh dapat line ataupun Okey, tak apa. Besok pukul 8.30 Puan Ramlah ada? Nanti ada. InsyaAllah besok semua ada. Tengoklah besok kalau memang boleh kita buat. Okey, kita baca doa sama-sama. Esok pukul 9 ke? Pukul 9 boleh atau nak pukul 8.30? Boleh saja ustaz WhatsApp ni ya. Ya. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna